Assalamualaikum Pakcik. InsyaAllah kami datang hari ini untuk saling memperingatkan satu sama lain tentang Allah SWT. Allah kata وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Maka berilah peringatan, kerana peringatan itu akan memberikan manfaat. Tapi bukan beri manfaat untuk semua orang, hanyalah beri manfaat untuk orang yang beriman. Maka insyaAllah dengan peringatan kali ini kita sama-sama akan dapatkan manfaat, akan buatkan kita sentiasa mengingatkan Allah SWT. InsyaAllah pertama, Allah SWT berfirman dalam surah Al-Isra tentang sikap buruk manusia, iaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bijanibi wa idza massahu syarru kana ya'usa. Dan apabila kami berikan nikmat kepada manusia, apa dia buat? A'rada wa na'a bijanibi. Bila Allah semakin bagi nikmat kepadanya, dia bukan semakin dekat kepada Allah, tapi malah dia semakin berpaling daripada Allah, dan wa na'a bijanibi, dia semakin jauh daripada Allah SWT. Itu kebanyakan manusia. Kita tengok ramai orang sekarang, bila diberi nikmat, diberi kedudukan, diberi pangkat, bukan dia semakin dekat dengan Allah, tapi dia semakin jauh dengan Allah. So kadang-kadang nikmat, kesihatan, kesenangan di dunia ni bukanlah satu kebaikan. Dan keduanya itu sikap buruk manusia bila diberi nikmat. Kemudian Allah kata wa idza massahu syarru kana ya'usa. Dan apabila datang menimpa kepada seorang manusia itu keburukan, apa sikap dia? Kana ya'usa, dia berputus asa. Dia berputus asa daripada rahmat Allah. Dia tak sabar dengan ujian dia. Itu sikap buruk manusia terhadap apabila diberi nikmat, dia semakin jauh daripada Allah. Bukan dia gunakan nikmat itu untuk semakin dekati Allah SWT, semakin berzikir kepada Allah, tak. Dia semakin jauh. Dan apabila timpa musibah pula, dia bersangka buruk dengan Allah. Dia berputus asa dengan rahmat Allah. Jadi apa jalan keluar dia? Apa yang kita perlu buat untuk kita tak tergolong daripada orang-orang dalam ayat ni? Allah kata dalam ayat sebelumnya, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan kami telah menurunkan Al-Quran yang mana ia syifa', dia penawar bagi hati kita dan anggota badan kita. Wa rahmatun lil mu'minin, dan rahmat, tapi bukan bagi semua orang. Bukanlah Al-Quran ni sebagai penawar hati kita daripada segala kekotoran hati kita, penyakit hati kita. Apabila kita diberi nikmat, kita semakin jauh. Apabila kita diberi musibah, kita semakin jauh daripada Allah. Itu penyakit, itu semua penyakit. Maka apa penawar dia, apa syifa dia? Al-Quran. Dan ia sebagai rahmat, tapi bukan untuk semua orang. Dia sebagai rahmat bagi lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman, yang ambil Al-Quran tu buat sebagai pedoman hidup dia. Dia ikut Al-Quran satu-satu perintah Allah. Dia faham Al-Quran, dia baca, dia ingat, ya Allah, inilah perintah kau, aku nak ikut perintah kau. Maka Al-Quran sebagai syifa dan rahmat bagi dia. Tapi kemudian orang yang tak beriman, orang yang zalim, orang yang bila dia dapat Al-Quran, dia mungkin dia dah faham, mungkin dia boleh sampaikan kepada orang, tapi Allah panggil dia zalim. Allah kata wala yazidu zalimina illa khasara. Dan tidaklah Al-Quran tu tambahkan bagi orang yang zalim, orang yang tak ikut Al-Quran, dia mungkin dia faham tapi dia boleh sampaikan, tapi dia tak amalkan Al-Quran, illa khasara, kecuali kerugian di dunia dan di akhirat. Maka Al-Quran ni sebagai syifa bagi hati kita. Maka keperluan kita, perlulah kita untuk sentiasa memahami Al-Quran, supaya kita tahu satu-satu perintah Allah, larangan Allah, supaya Al-Quran ni jadi syifa bagi kita. Supaya kita apabila diberi musibah, kita bukan berputus asa daripada rahmat Allah. Dan Allah kata tentang musibah pula, Allah kata dalam surah Al-Baqarah, Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum mathalul ladzina khalu min qablikum. adakah patut kamu menyangka yang kamu akan masuk syurga sedangkan tak datang lagi kepada kamu bala, musibah, ujian yang datang kepada orang sebelum kamu, iaitu masathumul ba'sa wad-dharra, telah menimpa kepada mereka kesusahan demi kesusahan, kesukaran demi kesukaran, ujian demi ujian, wazulzilu, dan mereka digoncang perasaan mereka,
hatta yaqul ar-rasul walladzina amanu mata nasrullah. Hingga rasul sendiri, nabi sendiri dan orang-orang beriman, nabi sendiri mengadu, bila lagi pertolongan Allah. Betapa susahnya ujian mereka dulu, orang-orang terdahulu, sehingga rasul sendiri yang mengadu, bila lagi datang pertolongan Allah. Adakah sekarang ujian kita seberat itu, seberat yang sampai nabi sendiri mengadu? Takkan. Dan Allah kata, ala inna nasrallahi qarib. Ketahuilah pertolongan Allah tu amat dekat. Bila kita ditimpa musibah, kita jangan terputus asa. Kita tahu yang sebenarnya bila Allah nak beri ujian ni, Allah sayang kita. Allah nak berikan kita kebaikan di dunia dan di akhirat. Sebab tu Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, inna idhamal jaza' ma'a idhamil bala. Sesungguhnya besarnya pahala, besarnya satu ganjaran tu bersama besarnya ujian. Maksudnya bila kita, kadang-kadang orang di luar sana, orang yang senang, dia diberi ujian yang sedikit, maka pahalanya pun sikit lah. Tapi orang yang diberi ujian yang besar, contoh Nabi, para Nabi lah yang diberi ujian yang paling besar. Dia miskin berapa banyak hari, dia ikat perut sebab lapar, maka pahala dia besar. Wa inna Allah Ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Dan sesungguhnya Allah SWT apabila dia sayang kepada satu kaum, apa dia buat? Adakah dia beri nikmat kepada satu kaum tu? Adakah bila Allah sayang seorang tu, dia beri nikmat, dia beri kesenangan, dia beri pangkat, dia beri kedudukan? Tak. Allah kata ibtalahum. Allah bila dia sayang, dia bukan beri nikmat, bukan beri kedudukan, malah Allah berikan ujian. Seperti Nabi dan orang terdahulu dalam ayat tadi, mereka digoncang perasaan mereka. Mereka ditimpa musibah demi musibah, kesukaran demi kesukaran. Itu tanda Allah sayang kepada mereka. Maka apabila kita diberi musibah, tahuilah Allah sebenarnya sayang kepada kita. Dan Nabi kata, bila seorang tu beri musibah, ada dua kemungkinan, iaitu faman radiya falahu ridha. Siapa yang redha dengan ujian, siapa yang sabar dengan ujian, siapa yang tak berputus asa dengan ujian, dia tahu yang sebenarnya Allah nak kebaikan bagi dia di dunia dan di akhirat, maka baginya keredaan Allah. Dia akan dapat syurga Allah. Dengan musibah yang dia dapat tu, mungkin dia rasa beratnya, tapi sebenarnya dia tahu yang Allah nak kebaikan bagi dia, dia redha. Maka dengan musibah tu lah yang orang nampak hina, tapi sebenarnya Allah nak bagi dia keredaan Allah. Ini jalan kedua. Waman sakhita falahu suht. Siapa yang murka, siapa yang marah, siapa yang tak redha, siapa yang tak sabar, tak ada ujian, maka bagi dia falahu suht, maka baginya kemurkaan Allah. Allah akan marah dia. Dia akan susah di dunia dan susah di akhirat. Tak kita susah di dunia dan susah di akhirat, cukuplah kita hanya susah di dunia, tapi di akhirat kita akan dapat keredaan Allah. Maka pengajaran daripada keseluruhan dia adalah bersabarlah kita terhadap ujian. Dan cara kita nak tahu apa yang kita akan tahu cara untuk bersabar tu adalah Al-Quran. Sebab Al-Quran ni sebagai syifa'un wa rahmah. Al-Quran sebagai penawar penyakit hati yang kita ada dalam hati kita, dan sebagai rahmat bagi kita. Maka insya-Allah semoga kita diberikan kekuatan untuk sentiasa menghadapi ujian, dan semoga Allah berikan kita kefahaman agama. Seperti saya sebut tadi, Allah bila dia nak satu kebaikan kepada seorang, dia berikan kefahaman agama. Semoga Allah merahmati kita, dan semoga kita dapat segala kebaikan di dunia dan akhirat, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.